Sudah lebih daripada sebulan sejak Amerika Syarikat dan Israel memulakan serangan ke atas Iran. Dunia bimbang bahawa Iran mungkin menyekat Selat Hormuz dan akhirnya ia tetap berlaku. Pengawal revolusi Iran mengumumkan bahawa Selat Hormuz telah diambil di bawah kawalan mereka. Iran memberi amaran bahawa tiada kapal akan dibenarkan melalui selat tersebut tanpa kebenaran mereka dan hanya beberapa negara telah diberikan kebenaran khusus. Jika mana-mana kapal memasuki Selat Hormuz tanpa kebenaran, ia boleh dimusnahkan. Iran mengawal beberapa pulau kecil di kawasan itu di mana tentera lautnya ditempatkan. Dari pulau-pulau ini, tentera Iran sentiasa memantau dan mengawal selat tersebut. Sebagai tindak balas, Presiden Amerika Syarikat berkata bahawa tentera Amerika akan mengiringi kapal tangki minyak dan kapal komersial lain yang melalui kawasan itu bagi memastikan laluan mereka selamat. Akibatnya, rantaian bekalan global telah terganggu dengan teruk. Banyak negara telah memperlahankan atau menghentikan import dan ekspor mereka menyebabkan kekurangan beberapa barangan. Sebagai contoh, di Dubai, bekalan buah-buahan dan sayur-sayuran segar telah terganggu. Laporan menunjukkan bahawa bandar itu hanya mempunyai bekalan untuk beberapa hari sahaja. Negara-negara Majlis Kerjasama Teluk atau GCC mengimport sekitar 80 hingga 90% makanan mereka dan hampir 70% daripada makanan itu melalui Selat Hormuz. Menurut laporan, Dubai hanya mempunyai baki bekalan buah-buahan dan sayur segar yang sangat terhad. Sebuah syarikat kargo besar telah mengatur penerbangan kecemasan untuk mengimport buah-buahan dan sayur-sayuran dari negara lain seperti India. Jika perang berterusan untuk masa yang lama, krisis ini boleh menjadi jauh lebih besar. Pada masa ini, tiada tanda jelas bahawa konflik akan berakhir dalam masa terdekat. Iran telah melantik pengganti kepimpinan baru selepas syahidnya Ayatollah Ali Khamenei. Ini menunjukkan bahawa ketegangan dengan Amerika Syarikat tidak mungkin berakhir dengan cepat dan konflik mungkin berterusan. Jika perang berterusan, ia akan menjejaskan seluruh ekonomi global. Rantaian bekalan global telah pun terganggu. Ekspor minyak mentah dari negara teluk telah menjadi perlahan dan perdagangan makanan serta barangan lain juga telah terjejas. Jadi di sini, ada sesuatu yang sangat menarik untuk difikirkan. Bahagian paling penting dalam krisis ini ialah kepentingan strategik Selat Hormuz. Walaupun gangguan singkat di selat ini akan mencetuskan kebimbangan di seluruh dunia kerana ia memainkan peranan kritikal dalam sistem tenaga global. Selat Hormuz dianggap sebagai salah satu titik sempit maritim paling penting di dunia. Pada bahagian paling sempit, selat ini hanya kira-kira 34 km lebar. Ia menghubungkan Teluk Parsi ke Teluk Oman yang kemudian membawa ke Lautan Hindi. Sekitar 20% bekalan minyak dunia melalui selat ini. Sebahagian besar gas asli cecair atau LNG juga diangkut melalui laluan ini. Mengeksport tenaga utama seperti Arab Saudi, Iraq, Kuwait, Qatar dan Emiriah Arab Bersatu bergantung kepada selat ini untuk mengeksport minyak dan produk petroleum ke seluruh dunia. Arab Saudi sahaja merupakan salah satu pengeksport minyak terbesar di dunia. Dari perspektif tenaga, Selat Hormuz sangat penting untuk perdagangan global dan kestabilan ekonomi. Amerika Syarikat tidak lagi terlalu bergantung kepada import minyak melalui Selat Hormuz. Walau bagaimanapun, banyak negara Asia termasuk China, India, Jepun dan Korea Selatan sangat bergantung kepada laluan ini. Data menunjukkan bahawa kira-kira 84% ekspor minyak mentah yang melalui Selat Hormuz pergi ke pasaran Asia dan sekitar 59% penghantaran LNG juga pergi ke Asia. Ini bermakna ekonomi Asia boleh menderita paling teruk jika selat ini kekal ditutup untuk masa yang lama. Biasanya kira-kira 150 kapal melalui selat ini setiap hari, termasuk kapal tangki minyak, kapal LNG dan kapal kontena. Walau bagaimanapun, sejak konflik bermula, laluan perkapalan telah menurun secara mendadak. Pada 28 Februari, apabila perang bermula, perkapalan mula menurun dengan cepat. Menjelang 7 Mac, hanya 3 kapal berjaya melalui Selat Hormuz. Banyak kapal kini terperangkap di Teluk Parsi. Sekitar 200 kapal tangki minyak mentah dan produk antarabangsa terperangkap di sana, membawa minyak bernilai jutaan dolar. Dan Iran tidak hanya menyasarkan syarikat perkapalan barat. Malah kapal dari negara yang mempunyai hubungan diplomatik mesra dengan Iran seperti China juga telah terjejas. Laporan menunjukkan bahawa 55 kapal China kini terperangkap di Teluk Parsi. Ini menunjukkan bahawa Iran tidak memberikan laluan selamat kepada mana-mana negara walaupun yang dianggap mesra. Di satu pihak, aktiviti perkapalan telah terjejas teruk.
Dan di pihak lain, konfrontasi ketenteraan sengit sedang berlaku antara Amerika dan Iran. Tentera Amerika sentiasa cuba menetralkan keupayaan tentera laut konvensional Iran. Tentera Amerika menyasarkan pangkalan udara dan pangkalan tentera laut Iran. Kapal tentera laut Iran dimusnahkan satu demi satu dan banyak yang telah ditenggelamkan. Setakat ini, laporan menunjukkan bahawa 17 kapal tentera laut Iran telah dimusnahkan, termasuk 3 kapal tempur di pangkalan tentera laut Connor. Iran sebenarnya mengendalikan 2 pasukan tentera laut yang berasingan. Tentera laut biasa mereka menjadi semakin lemah akibat serangan ini. Iran mempunyai tentera laut yang besar, tetapi mereka juga mempunyai pasukan khas iaitu IRGCN atau Tentera Laut Pengawal Revolusi Islam. Pasukan ini adalah pakar dalam peperangan asimetri, terutamanya di Selat Hormuz di mana mereka menyasarkan kapal komersial. Pasukan ini muncul selepas Revolusi 1979. Tidak seperti tentera laut tradisional, IRGCN menggunakan bot kecil dan taktik tidak konvensional untuk mengganggu kapal komersial dan kapal tangki minyak. Pasukan ini sangat penting kepada strategi tentera laut Iran. Malah IRGCN sangat penting sehingga walaupun tentera laut tradisional menjadi lemah atau dimusnahkan, pasukan ini masih boleh menimbulkan masalah, menyasarkan kapal dan mengganggu trafik di Selat Hormuz. Strategi Iran pada asasnya adalah untuk menyekat Selat Hormuz dan menghentikan semua perkapalan, memberi tekanan kepada ekonomi global. Sejak konflik ini bermula, IRGCN telah menyasarkan kapal komersial dengan lebih banyak. Laporan mengatakan bahawa antara 11 hingga 17 kapal komersial telah diserang di Selat Hormuz. Sebuah kapal tangki Skylight telah terkena peluru dan mengalami kerosakan besar. Kapal dagang lain seperti MKD VOM dan Prima juga diserang menggunakan drone Iran. Dan pada 6 Mac, satu serangan peluru berpandu mengenai sebuah kapal tunda berbendera UAE yang sedang membantu sebuah kapal kontena yang rosak di selat tersebut. Jadi apa tujuan Iran di sini? Nampak gaya seperti ada 2 matlamat utama. Pertama, mereka merosakkan secara fizikal kapal tangki minyak dan kapal komersial, menjadikan kawasan itu sangat berbahaya untuk kapalan. Dan kedua, mereka menghantar mesej kepada dunia bahawa mereka mengawal selat tersebut dan pelayaran komersial tidak akan berlaku tanpa kelulusan mereka. Disebabkan serangan ini, syarikat perkapalan dan syarikat insurans sedang menilai semula risiko. Premium insurans marin telah melonjak naik. Dalam banyak kes, ia menjadi sangat mahal untuk pengendali kapal memasuki kawasan tersebut. Untuk satu perjalanan bagi kapal besar, syarikat insurans mengenakan 1 hingga 1.5% daripada nilai keseluruhan kapal sebagai insurans risiko perang. Sebelum semua krisis ini, ia serendah 0.05% hingga 0.25%. Satu persoalan penting ialah bagaimana Iran mampu menyasarkan kapal sebesar ini dan mengapa sukar bagi Amerika untuk menghentikan mereka. Seperti yang disebutkan sebelum ini, Iran menggunakan strategi tentera laut asimetri. Iran mempunyai ribuan bot kecil dalam sistem senjata tidak konvensional. Ini termasuk bot serangan laju yang mengelilingi kapal besar dan menyerang dari pelbagai arah. Iran dilaporkan mengendalikan lebih daripada 3,000 bot serangan laju, kebanyakannya dilengkapi dengan roket atau peluru berpandu. Kapal kecil ini sangat laju dan sangat mudah bergerak, menjadikannya sukar dikesan dan disasarkan menggunakan radar. Iran juga menggunakan bot kamikaze untuk menyerang kapal. Selain itu, periuk api laut diletakkan di laluan perkapalan. Apabila kapal melalui berhampiran periuk api ini, mereka berisiko mengalami kerosakan teruk. Malah kewujudan periuk api sahaja sudah cukup untuk memperlahankan atau menghentikan trafik perkapalan kerana kapal perlu bergerak dengan berhati-hati dan perlahan melalui kawasan yang mempunyai periuk api. Tentera Laut IRGC juga mengendalikan kapal pembawa drone yang boleh melancarkan banyak drone udara untuk serangan. Menggunakan semua keupayaan ini, Iran menjalankan apa yang dikenali sebagai Operasi Anti-Access Area Denial, menenggelamkan kelebihan teknologi tentera dan sistem pertahanan musuh. Ancaman ini sudah pun menjejaskan industri perkapalan global akibat keadaan yang semakin buruk di Selat Hormuz. Syarikat insurans maritim utama telah mengeluarkan notis pembatalan 24 jam untuk pelindungan insurans risiko perang di Teluk. Akibatnya hanya sebilangan kecil kapal yang masih sanggup melalui kapal tersebut dan mereka menuntut kadar tambang yang sangat tinggi. Dalam satu kes, sebuah kapal tangki minyak sangat besar memperoleh kadar sewaan sebanyak $770,000 sehari.
Tahukah anda bahawa beberapa peristiwa yang tidak dijangka boleh benar-benar beri kesan ke atas harga dan bekalan? Ia bakal mencetuskan reaksi berantai. Pertama sekali, krisis ini menyebabkan kenaikan harga minyak dengan serta-merta. Sebelum semua ini bermula, harga minyak berada sekitar $70 hingga $75 setong. Tetapi apabila selat menjadi sukar untuk dilalui, harga melonjak 10 hingga 13% pada sekitar $80 hingga $85 setong. Dan tidak lama kemudian ia meningkat lagi sekitar $92 setong. Sekarang pakar memberi amaran bahawa jika gangguan berterusan, harga minyak boleh mencecah setinggi $100. Dan dalam beberapa senario ekstrim, ia boleh meningkat sehingga $150 bagi satu tong. Dan bukan hanya minyak yang terjejas, pasaran gas asli juga terjejas. Qatar yang juga merupakan pemain utama dalam ekspor LNG global menghadapi beberapa masalah yang seterusnya menyebabkan harga gas asli Eropah melonjak sekitar 45%, yang merupakan peningkatan yang sangat besar. Selain minyak dan gas, gangguan ini juga menyebabkan masalah kepada bahan penting lain seperti petrokimia dan bahan seperti nafta dan propilena yang digunakan untuk membuat segala-galanya daripada plastik hinggalah bahagian kereta. Jadi anda boleh melihat bagaimana kekurangan ini boleh merebak dan menjejaskan banyak industri. Satu lagi bekalan kritikal ialah sulfur yang datang daripada minyak mentah teluk. Sulfur sangat penting untuk membuat asid sulfurik yang digunakan dalam pelombongan untuk mengekstrak mineral penting seperti tembaga dan kobalt. Laporan mencadangkan bahawa kira-kira 8% bekalan sulfur global telah hilang dari pasaran. Ini boleh mengganggu operasi pelombongan di tempat seperti Republik Demokratik Kongo dan Zambia. Malah industri teknologi tinggi juga boleh merasai kesannya. Taiwan sebagai contoh bergantung kepada LNG dari Qatar untuk menjadi elektrik. Walaupun gangguan elektrik yang singkat boleh merosakkan kemudahan pembuatan semikonduktor seperti TSMC yang menghasilkan beberapa chip mikro paling maju di dunia. Begitu juga Korea Selatan mengimport sekitar 90% helium dari Qatar. Helium penting untuk pembuatan semikonduktor, jadi kekurangan boleh mengganggu pengeluaran chip. Jadi lain kali, jika anda mendengar tentang gangguan di laluan perdagangan utama, ingat bahawa ia boleh mencetuskan pelbagai perubahan yang tidak dijangka yang menjejaskan perkara yang kita gunakan setiap hari. Timur Tengah juga membekalkan sebahagian besar komponen baja termasuk urea dan sulfur. Pengeluaran baja sangat bergantung kepada gas asli yang digunakan untuk menghasilkan amonia, bahan utama dalam baja berasaskan nitrogen. Jika pengeluaran gas asli terganggu dan bekalan sulfur menurun, pengeluaran baja akan menurun dengan mendadak. Ini boleh mengurangkan hasil pertanian di seluruh dunia dan meningkatkan harga makanan global dalam satu kitaran musim tuaian sahaja. Dan pasaran kewangan global sudah pun bertindak balas. Indeks Dow Jones Industrial Average jatuh lebih daripada 400 mata. Pasaran Eropah jatuh 1 hingga 2%, indeks Kospi Korea Selatan jatuh 12%. Penurunan terbesar sejak krisis kewangan 2008. Apa pendapat anda? Berikan komen, share, like dan subscribe. Astrolab signing off from space.